harapan Mak Wan. Jadi kita nak hantar Mak Wan pergi ke tanah suci. Saya tak sangka doa mahu menjejakkan kaki ke tanah suci Mekah sekali lagi dimakbulkan. Sebelum ini saya pernah ke sana pada 2015, tetapi ketika itu saya dalam keadaan tidak sihat selepas kemalangan. Jadi apabila dapat peluang untuk ke sana lagi, saya sangat bersyukur, kata Mak Wan. Saya tersentuh rasa seperti insan paling bertuah. Walaupun miskin dan tak berkemampuan, dapat juga saya menjejakkan kaki ke sana atas tajaan insan berhati mulia, katanya. Tambah Mak Wan, dia tak tahu menahu dijemput untuk mendapat sumbangan tajaan berkenaan. Sememangnya saya tak tahu. Saya datang selepas dijemput Didi untuk menonton rancangannya. Saya menaiki kereta sewa ke lokasi dan sampai sahaja, saya sesak nafas. Saya mempunyai sakit asma, jadi mudah semput. Kemudian saya dipanggil Didi dan diberikan mokap sumbangan. Saya terkejut lalu jatuh dan pengsan buat seketika hingga dikejutkan oleh Enot. Alhamdulillah rezeki saya dikatakan akan pergi selepas pandemik COVID-19 ini berakhir. Mungkin tahun depan, katanya. Dalam perkembangan lain, Mak Wan sudah menjayakan sebuah filem di Janda Baik Selangor. Itu pun hanya sehari sahaja, bagaimanapun saya cukup bersyukur daripada tiada langsung offer lakonan. Ada ramai menghubungi saya tapi senyap selepas itu, tak mengapalah tiada rezeki jadi saya duduk di rumah sajalah, katanya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.